Jangan lupa subscribe, like dan share Zaramis TV. Sangat-sangat cantik. Mungkin untuk meneruskan lagi majlis pelancaran album Tokdi ini, ada sesuatu yang kabel kami sediakan di sebelah pinggan rakan-rakan wartawan kita. Ayo saksikan di pinggan anda masing-masing. Di bawah, okay, di bawah pinggan. Doa di sebelah saja. Dia seolah-olah metaforanya. Makmur. Tuan-tuan dan puan sekali lagi tepukan untuk Dato' Sri Siti Nohaliza untuk album Manifestasi 2020. Alhamdulillah syukur diminta kita bergambar dulu, bergambar dulu. Gambar. Ha, kita gambar, kita gambar, boleh gambar dulu. Ha. Jangan lupa subscribe, like dan share Zaramis TV.